Assalamualaikum cik. Salam, Mok Dago. Mok Bina? Mok Kedai. Kedai, ha, tak apa pak cik. Mai. Dia rumah kat mana adik? Kampung Padang. Kampung Padang ni lalu ke Sekolah Haji Saleh Masri kona kanan kan? Lalu ke sekolah ni lah. Ha. Kona kanan. Patut? Patut ada titik kayu. Bangsai. Ada tu atau ulu merah tadi? Thank you.